Assalamualaikum, salam sejahtera. Terima kasih kerana telah memilih channel ini. Jangan lupa tekan butang like, komen, subscribe dan share untuk MCA bakal tinggalkan BN. Beberapa pihak memberi bayangan akan tiba masanya untuk salah sebuah parti komponen BN meninggalkan gabungan itu di sebalik sejarah panjang yang terbina antara mereka. Menurut sumber, pucuk kepimpinan MCA, anggota akar umbi MCA kini tidak lagi gembira dengan kedudukan parti terbabit dalam BN selepas menyertai gabungan tersebut sejak 72 tahun lalu. Bahkan langkah tersebut diperkirakan wajar dibuat sebelum terlambat. Akar umbi sedang memberi tekanan dari dalam agar pucuk pimpinan MCA membuat keputusan keluar dari BN. Mereka menganggap BN yang kini diketuai Presiden UMNO Ahmad Zahid Hamidi tidak lagi relevan kepada MCA kerana diketepikan dalam kerajaan. Bagaimanapun, pucuk pimpinan MCA masih belum membuat sebarang keputusan, kata sumber itu kepada Malaysia Kini. Malaysia Kini telah menghubungi Presiden MCA Wee Ka Siong sejak minggu lalu untuk mendapatkan pandangannya, namun setakat ini belum menerima sebarang maklum balas. Tambah sumber terbabit, tekanan kepada pucuk pimpinan MCA untuk membuat keputusan drastik bertambah kuat setelah Ahmad Zahid membuat kenyataan yang menyatakan BN akan terus bekerjasama dengan PH bagi menghadapi PRU ke-16. Sumber MCA itu berkata kenyataan Ahmad Zahid itu tidak disambut baik dalam kalangan pemimpin dan ahli parti berkenaan. Untuk rekod, melalui PRU ke-15 yang berlangsung pada November 2022, MCA terus mencatatkan keputusan yang buruk apabila hanya memenangi dua kerusi parlimen iaitu Air Hitam dan Tanjung Piai. Wee Ka Siong merupakan ahli parlimen Air Hitam manakala Tanjung Piai diwakili Wee Jek Seng. Apabila pilihan raya negeri PRN diadakan pada tahun lalu, MCA mengambil keputusan untuk tidak bertanding selepas gagal menyelesaikan isu pengagihan kerusi bersama PH. Sumber juga memberitahu Malaysia Kini beberapa keputusan kerajaan mengetepikan MCA daripada pemberian jawatan penting dalam kerajaan turut memberi kesan kepada sikap ahli parti. Kami seolah-olah menjadi anak tiri dalam kerajaan hari ini. Namun yang lebih penting, dalam keadaan sekarang kebanyakan ahli MCA yakin jenama BN tidak boleh lagi dijual kepada pengundi, katanya. Sokongan kepada kerajaan ialah janji MCA kepada Yang di-Pertuan Agong sebelum ini. Maka kalau kami meninggalkan BN, kami akan tetap sokong kerajaan, katanya. Pun begitu, sumber itu memberi bayangan sikap mereka apabila menghadapi PRU akan datang akan berbeza. Mungkin pada ketika itu MCA akan bekerja sama dengan PN tanpa perlu menjadi sebahagian atau parti komponen mereka, katanya. Sementara itu, satu lagi parti komponen BN, MIC, juga dilihat mempunyai kemungkinan untuk mengambil langkah yang sama seperti MCA. Sumber MIC memberitahu situasi parti mereka dalam BN adalah lebih kurang sama dengan MCA, iaitu isu pengagihan kerusi serta diketepikan dalam kerajaan. Saya tidak akan terkejut sekiranya MIC mengambil langkah yang sama seperti MCA, iaitu meninggalkan BN, katanya. MCA bakal tinggalkan BN. Beberapa pihak memberi bayangan akan tiba masanya untuk salah sebuah parti komponen BN meninggalkan gabungan itu di sebalik sejarah panjang yang terbina antara mereka. Menurut sumber, pucuk kepimpinan MCA, anggota akar umbi MCA kini tidak lagi gembira dengan kedudukan parti terbabit dalam BN selepas menyertai gabungan tersebut sejak 72 tahun lalu. Bahkan langkah tersebut diperkirakan wajar dibuat sebelum terlambat. Akar umbi sedang memberi tekanan dari dalam agar pucuk pimpinan MCA membuat keputusan keluar dari BN. Mereka menganggap BN yang kini diketuai Presiden UMNO Ahmad Zahid Hamidi tidak lagi relevan kepada MCA kerana diketepikan dalam kerajaan. Bagaimanapun, pucuk pimpinan MCA masih belum membuat sebarang keputusan, kata sumber itu kepada Malaysia Kini. Malaysia Kini telah menghubungi Presiden MCA Wee Ka Siong sejak minggu lalu untuk mendapatkan pandangannya, namun setakat ini belum menerima sebarang maklum balas. Tambah sumber terbabit, tekanan kepada pucuk pimpinan MCA untuk membuat keputusan drastik
bertambah kuat setelah Ahmad Zahid membuat kenyataan yang menyatakan BN akan terus bekerjasama dengan PH bagi menghadapi PRU ke-16. Sumber MCA itu berkata kenyataan Ahmad Zahid itu tidak disambut baik dalam kalangan pemimpin dan ahli parti berkenaan. Untuk rekod melalui PRU ke-15 yang berlangsung pada November 2022, MCA terus mencatatkan keputusan yang buruk apabila hanya memenangi dua kerusi parlimen iaitu Air Hitam dan Tanjung Piai. Wee Ka Siong merupakan ahli parlimen Air Hitam manakala Tanjung Piai diwakili Wee Jek Seng. Apabila pilihan raya negeri PRN diadakan pada tahun lalu, MCA mengambil keputusan untuk tidak bertanding selepas gagal menyelesaikan isu pengagihan kerusi bersama PH. Sumber juga memberitahu Malaysia Kini beberapa keputusan kerajaan mengetepikan MCA daripada pemberian jawatan penting dalam kerajaan turut memberi kesan kepada sikap ahli parti. Kami seolah-olah menjadi anak tiri dalam kerajaan hari ini. Namun yang lebih penting, dalam keadaan sekarang kebanyakan ahli MCA yakin jenama BN tidak boleh lagi dijual kepada pengundi, katanya. Sokongan kepada kerajaan ialah janji MCA kepada Yang di-Pertuan Agong sebelum ini. Maka kalau kami meninggalkan BN, kami akan tetap sokong kerajaan, katanya. Pun begitu, sumber itu memberi bayangan sikap mereka apabila menghadapi PRU akan datang akan berbeza. Mungkin pada ketika itu MCA akan bekerja sama dengan PN tanpa perlu menjadi sebahagian atau parti komponen mereka, katanya. Sementara itu, satu lagi parti komponen BN, MIC, juga dilihat mempunyai kemungkinan untuk mengambil langkah yang sama seperti MCA. Sumber MIC memberitahu situasi parti mereka dalam BN adalah lebih kurang sama dengan MCA, iaitu isu pengagihan kerusi serta diketepikan dalam kerajaan. Saya tidak akan terkejut sekiranya MIC mengambil langkah yang sama seperti MCA, iaitu meninggalkan BN, katanya. MCA bakal tinggalkan BN. Beberapa pihak memberi bayangan akan tiba masanya untuk salah sebuah parti komponen BN meninggalkan gabungan itu di sebalik sejarah panjang yang terbina antara mereka. Menurut sumber, pucuk kepimpinan MCA, anggota akar umbi MCA kini tidak lagi gembira dengan kedudukan parti terbabit dalam BN selepas menyertai gabungan tersebut sejak 72 tahun lalu. Bahkan langkah tersebut diperkirakan wajar dibuat sebelum terlambat. Akar umbi sedang memberi tekanan dari dalam agar pucuk pimpinan MCA membuat keputusan keluar dari BN. Mereka menganggap BN yang kini diketuai Presiden UMNO Ahmad Zahid Hamidi tidak lagi relevan kepada MCA kerana diketepikan dalam kerajaan. Bagaimanapun, pucuk pimpinan MCA masih belum membuat sebarang keputusan, kata sumber itu kepada Malaysia Kini. Malaysia Kini telah menghubungi Presiden MCA Wee Ka Siong sejak minggu lalu untuk mendapatkan pandangan